All right, that's it. Thanks for watching. Bye. Vinado, Vinado, photo kit yesterday. Vina, this is not. Paya mandala siko. All right. All right. Gotta go. Bye bye. Apa ini leri mo? Ayo saya dah. Salah sekali. Muat sini. Ini tak tu salah macam dia tu. Macam dia berkuku masih apa pun jauh tu. Uh-huh.
Just keep standing. Yeah, what?